أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهلل من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أضل أو, أو أجهل جهل علي اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يتومتان سترسن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فما مقصود؟ سنقرأ واحدا واحدا في الشارح فقال الشارح رحمه الله الحول Al-Quwah Al-Hawl dengan mana Al-Quwah wal -quwah dengan mana Al-Qudrah Al-Quwah dengan mana Al-Qudrah Yang mana kita Biasa terjemahkan dengan makna apa wala haula ni tidak ada daya lah kan Haa tidak ada daya tidak ada kekuatan dan juga wala kuwata dan juga tidak ada upaya illa kudrah tidak ada daya dan tidak ada upaya illa billahil aliyil azim kecuali dengan bantuan daripada Allah subhanahu wa ta'ala yang maha tinggi lagi maha agung tu al haul dengan mana al quwwah wal quwwah dengan mana al qudrah Kemudian Al-Ali maksud apa? Dia kata Wal-Ali al Al-Azim ha. Yang Maha Mulia lagi Maha Agung hmm. Kalau kita nak terjemahkan Kita kata Maha Tinggi lah Kan? Ha. Tapi bermaksud dia ya? Al-Jali Al-Azim kalau terjemahkan uh, secara literal itu Al-Ali Maksudnya yang maha Yang maha tinggi uh, Tapi tafsiran dia ada kata Al-Jaliyul Azim uh, Itu yang maha mulia lagi agung ya. Kemudian uh, Ketinggian Ialah sebab dia tinggi Jadi orang yang ada ketinggian Ialah orang yang agung Yang mempunyai kebesaran uh, Semua tinggi itu pula Adakah kita faham Maha tinggi Allah Ta'ala ni Tinggi tempat Jawabnya ti Tidak ya, kan? Sebab Allah tidak bertempat ha, Jadi tinggi kat sini adalah Tinggi maknawi Iaitu tinggi makanah kedudukan Boleh faham? Tinggi kedudukan Bukan tinggi ter, tempat ha. mafhumu <tuh> Fal'uluhul mafuhmu minhu uluhun ma'nawiyun la makaniyun. dan ulu iaitu ketinggian yang difahami daripada daripadanya daripada perkataan al-ali itu adalah uluhun ma'nawi. Iaitu ketinggian dari sudut makna. Ha, uh, bukannya makani, bukan ketinggian tempat. Hmm? Allah maha tinggi. Bukan maksudnya Allah Ta'ala tu tinggi. Tinggi jisim macam kita ni. Allah Ta'ala maha besar. Bukan maksud Allah Ta'ala tu besar macam besar yang kita faham ni tak? Faham tak? Jadi tinggi tu tinggi kedudukan. Ha, tinggi kedudukan dia. Jadi ke, apa ni tinggi al-ulu yang difahami daripada perkataan al-ali itu adalah ulurun maknawi la makani. Liki dami sebab apa kata macam tu? Liki damihi ta'ala wa hudusil makan. Kerana qadimnya Allah Ta'ala tu, tak ada mulanya Allah Ta'ala tu, dan baharunya tempat. Tempat baharu tak? Sebelum Allah Ta'ala jadikan, ada tak? Sebelum Allah cipta alam ni, ada tak yang dinamakan tempat tu? Tak. Jadi adakah Allah Ta'ala memerlukan kepada tempat? Tak. Allah Ta'ala ada sebelum adanya tempat yang kita faham hari ini. Dan selepas Allah Ta'ala jadikan alam semesta ni, adanya kefahaman tentang tempat Allah Ta'ala tetap sebagaimana Allah Ta'ala dulu sebelum dia jadikan alam. Boleh faham? Ha. Fahuwa <tuh> <tuh> mawujudun, <tuh> maka ia Ta Allah Ta'ala tu mawujud ada qabla wujudin makan. Allah Ta'ala apa ni ada sebelum adanya tempat. Sebab tu dia kata Allah Ta'ala tadi kidam. Kidam ni tak ada mula. Alam semesta ni ada mula tak? Tak ada. Ha. Jadi sebelum adanya alam semesta ni, sebelum adanya apa ni, faham tentang tempat ni, Allah Ta'ala tu dah ada dululah. Dia tak berhajat kepada tem tempat. Dia ha. <coughs> tak sama macam kita, kita ni berhajat kepada tempat. Kita tak boleh lari daripada ruang dan masa. Faham? Tak boleh lari daripada dua ni di mana-mana mesti kita akan berada dalam satu ruang dan juga masa. Hmm. Ke ada tempat yang tempat tu bukan satu mana-mana ruang. Dan kita jauh tak ada kena mengena dengan masa. Tak kan? Ha. <tuh> Jadi Allah Taala maujudun. Allah Taala ada qabla wujudil makan. Allah Taala ada sebelum adanya tem tempat wa huwa al dan Allah Taala sekarang alama alaihi kan. Dan Allah Taala sekarang ni dia tu keadaan dia sebagaimana keadaan dia dulu sebelum dia jadikan tempat. Boleh faham? Allah Taala ada sebelum adanya tempat dan Allah Taala sekarang ni dalam keadaan yang mana dia ber, apa yang mana dia sebelum adanya tempat. Bagaimana Allah Taala sebelum adanya tempat? Nah macam itulah. Yang Allah tak berhajat kepada tempat. Boleh faham? Wal azim. Itu terjemahkan dengan apa ni yang maha agung. Maksudnya al jalilul muqaddas. Al jalil al muqaddas. Ha. Yang mulia lagi yang di apa di uh, disucikan. al wal makna dan makna kata la haula wala quwwata illa billah huraikan satu persatu tu ini maksud dia la qudrata li kulli makhluqin ala ayyi amalin illa billahil aliyil azim maksudnya ah, tidak ada kudrah ah, tidak ada tidak ada apa tidak ada ah, kemampuan bagi tiap-tiap bagi setiap makhluk ini atas apa-apa amalan atas apa-apa amal atas apa-apa kerja buat illa billahil aliyil azim kecuali dengan taufik perbantuan daripada Allah yang maha tinggi lagi maha agung itu makna la haula wala kuwata illa billah Nah. Waqala ba'duhum berkata sebahagian ulama innal makna bahasanya makna makna la haula wala quwata illa billah tu kata sebahagian ulama bahasanya makna la haula wala quwata illa billah tu wa aurada fihi hadisan dan dia, dia warid datangkan pada pada makna tersebut uh, satu uh, hadis apa makna dia makna dia la haula anil ma'siyati wala quwwata ala ta'ah. Maksudnya tidak ada haul. Tidak ada kita kata apa tidak ada daya lah haulnya sebenarnya berpindah. Tidak ada kekuatan untuk kita berpindah jauh daripada maksiat dan wala quwwata ala ta'ah tidak ada kemampuan ataupun upaya atas melakukan taat ah. illa bitaufiqillah kecuali dengan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa dia taufik? Wa huwa wa tu di tutup sat. Dia buka tu. Ha. Dia buka kat mana tu? Tut tutup tutup sini dah. wa huwa huwa tu menuju kepada taufik lah apa makna taufik wa huwa eh, taufik khalqu qudrati taati fil abdi uh, taufik tu atau apa ni khalqu mencipta ke, apa ni kudrah kemampuan uh, untuk taat pada hamba hmm. jadi kita ni kena apa ni kena hidayah tu ada dah tak ada Hidayah tu ada dah. Kita mengaji, cerita tentang kelebihan-kelebihan ibadat, kelebihan-kelebihan solat, kelebihan-kelebihan satu amalan. Kan? Jadi, itu hidayah. Kita dapat petunjuk. Faham tak? Kita dapat petunjuk. Tapi, taufik tak ada. Kita tak mampu nak buat lagi. Nak bagi jadi apa yang kita kita belajar tu. Jadi, bila kita dapat buat tu, kita ada taufik tu. Allah Ta'ala siapa ni bagi kita kudrah apa ciptakan apa ni kemampuan untuk kita melakukan taat nah, itu taufik faham ha, kita tak ada hidayah kita tak ada hidayah hidayah ada taufik tak ada kan ha, kadang kita tahu dah dengar dah kita tahu benda ni, yang ni baik, yang ni jahat, apa semua kan. Kita tahu dah. Jadi ada dah petunjuk tu. Kan? Hidayah dekat mana? Al-Irsyad. Petunjuk tu kita dapat lah. Tapi kadang, ha, macam itulah. Tak berasa nak buat. Kan? Ya, tak berasa nak buat. Tak berasa nak buat, lepas tu, tu, jadi tak ada, tak ada upaya, tak ada kemampuan untuk buat. Ha, tahu, tahu. Ha, lepas tu kata, tak ada, tahu. Tak ada taufik. Sebab tu kita ni tak ada daya, tak ada upaya kecuali dengan taufik daripada Allah SWT. Ha, dengan pertolongan daripada Allah SWT. Tak <tang tang> lah kita nak jauhkan diri kita daripada maksiat. Tidak ada tidak ada haul. Ya, tidak ada kita tidak ada daya untuk kita tolak maksiat. Kadang kita tahu maksiat. Tapi nak buat juga. Itu <tang tang> kita kena minta dekat Allah. Tak ada selalulah lorong kita kepada lorong yang dia reda. Jadi tidak ada daya untuk jauhkan diri kita daripada maksiat dan tidak ada upaya kemampuan untuk melakukan taat kecuali dengan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam perkataan ni dia macam nak berlepas dirilah daripada upaya dan kemampuan dia. Nak lepas diri daripada daya dan upaya dan semua ni daripada Allah taala. Ha. Semua ini daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang dia buat ni, apa yang dia tulis ni, apa semua ni, tak ada dia nak apa dakwa, dakwa dakwi kata aku apa semua. Tak ada. Sebab la haula wala quwwata illa billah. Aku nak jauh daripada maksiat, aku nak buat taat, tak mampu kecuali dengan pertolongan dengan taufik daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sikit lagi kata musannif fal haulu alaihi bi makna tahawul. Ini fal haulu alaihi bi makna tahawul dengan makna tahawul. Tahawul maksudnya berpindah. Berpindah. Maksudnya berpindah apa ni? Berpindah daripada um, selain maksiat lah kan. Tahawul dia berpindah dari dia daripada melakukan maksiat. Maksudnya, tak buat mak maksiat. Baik. Min. Bolehlah. Ya boleh. Ya sama sikit lagi. Faslun. Al faslu. Jadi dalam fasal ni uh, eh, dalam yang ni tak ada apa sebenarnya dalam dalam apa? Uh, fasal ni nak cerita tentang uh, rukun-rukun Islam kan termasuk pasal baru ni cerita tentang rukun-rukun Islam. Ha, cuma bila dah sebut faslun tu dia nak huraikan apa makna fasal dari sudut lughah dan apa makna fasal dari sudut istilah. Ha, lepas tu dia nak terangkan juga judul-judul uh, kitab, judul-judul ha, yang ada dalam buku dalam karangan ulama. Yang biasanya kita akan jumpalah bila kita baca buku-buku ni. Ada beberapa, ada beberapa judul ataupun tajuk ha, disebut sebagai tarjamah jamak dia tarajim kan kita, kita buka satu buku fiqh ke apa ke kita tengok kitabus solah kitabut taharah biasa jumpa tak kataan kitab tu ha, kitab tu merupakan satu judul ataupun tajuk yang kita akan jumpa dalam dalam kitab-kitab dalam buku-buku yang kita baca itu juga perkataan fasal perkataan bab perkataan ha, uh, uh furuk perkataan apa ni masalah perkataan tandih. Ha, jadi ada beberapa judul tajuk yang apa ni perlu kita perlu kita tahu lah kan? <laughs> yang perlu kita tahu dalam kita ni nak terangkan satu-satu ha, dia terang fasal lepas tu dia terangkan apa ni terjemah ataupun judul-judul lain yang masyhur yang disebut dalam akar apa ni karangan para-para ulama. Jadi dia huraikan fasal dulu, kan? Ha, sebab dalam kitab ni pengarang sebut faslun, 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 kan dia terangkan fa fasal. Ha, dia tak ada dia tak letak nama tajuk tu kitab, bab tak itu fasal. Dia terangkan fasal dulu. Jadi dia kata al-faslu lugatan al-hajizu baina asyai'aini fasal adalah al hajis iaitu yang menghalang di antara dua per perkara lah kan jadi contoh dinding ni kan dia menghalang daripada bilik ni dengan luar dan dia panggil hajis faham tak jadi panggil hajis ha, pemisah antara dua dua perkara baik adapun ini sudut istilah فَصَلْ من اسم لألفاظ مخصوصة دالة على مَعَانٍ مخصوصة مشتملة على فروع ومسائل ومسائل وتنابيها غالباً. فَصَلْ هذا ساتوناما menunjuk kepada lafaz-lafaz yang tertentu yang mana lafaz-lafaz tersebut menunjukkan ke atas makna-makna yang tertentu yang biasanya mengandungi aa, apa ni dalam fasal tu adalah furu adalah masail dan ada tanabih biasanya ada furu ada masail ada tanabih ada judul-judul tu ada tajuk-tajuk tu dalam fasal Dia yang paling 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 besar kita. Tidak. yang paling besar, tajuk yang paling besar kita. Bawah dia bab. Bawah dia pasal. Tidak. bawah bawah daripada bab tu pasal. Nah, lepas tu adalah masalah kan? Ada masalah, lepas tu ada furu' kan? Pilihan paling besar, kitab ha. Jadi kitab ni Dia skop dia lebih besar Daripada apa yang bawah dia Yang biasa dalam kitab ni Adalah bak Dan bawah bak tu ada fah Ada fasal Contoh, dia tengok satu kitab tu Dia buat kitab At-taharah Dia buat kitab at-taharah Lepas tu dalam kitab taharah ni Ada pula bak babu al-wudu babu at-tayammum babu an-najasah jadi bab-bab tu dia duduk dalam ki kitab faham tak ha. jadi kadang dalam bab tu ada pula fa fasal ki babul wudu patu ada fasal rukun-rukun wudu contoh ada fasal sunat-sunat wudu ada fasal apa lagi dia faham tapi kitab tu ha absah faham itu kalau kitab, buku yang ada kitab lah. Ha, kadang, kadang tak ada pun. Faham tak? Dalam ni tak, tak ada. Dalam ni semua fasal. Semua faslun, faslun, faslun. Kalau bak, bawah dia ada fasal. Ada furuk. Faham? Kadang ada masalah. Ha, tengoklah, dia tak tak tentu juga. Lepas tu dia kata ghaliban. Dia tak mesti. Faham tak? Faham Jadi fasal itu merupakan nama bagi lafaz-lafaz yang ter tertentu. Yang lafaz-lafaz tertentu itu menunjukkan ke atas mana makna yang tertentu. Yang mana kebiasaannya mengandungi furuk. Masail. Furuk itu jama' pada farak. Masail jama' pada masalah. Tanabih jama' pada tanbih. Kan? Contohlah fasal ni kan. Dan kita, nak baca fasal ni. Kita tahu Apa selepas itu? Arkanun islami. Khamsatun. Syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kita ada baca lafaz tak? Betul tak? Kita ada baca lafaz tak? Kita bila nak kita nak nak ungkapkan ataupun nak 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 bagi tahu orang makna tertentu, kita akan memilih lafaz tak? Kan? Untuk kita sampaikan satu makna, berhajat kepada lah. Berhajat kepada lafaz. Ha, berhajat kepada lafaz. Ha, jadi kita akan memilih lafaz-lafaz yang tertentu yang merujuk kepada makna yang kita kita nak. Faham tak? Jadi dalam fasal ni nak cerita tentang rukun-rukun Islam. Maka dipilihlah lafaz-lafaz apa yang dia nak sampaikan tentang rukun Islam tu. Dan itulah inilah lafaz-lafaz yang tertentu tu arkanul Islami khamsatun. Syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus Ini lafaz-lafaz yang tertentu. Lafaz-lafaz ni menunjukkan kepada makna yang tertentu. Faham? Lafaz-lafaz ni menunjuk kepada makna rukun-rukun solat, eh, rukun-rukun im apa ni Islam ada lima dan seterusnya lah. Faham tak? Jadi lafaz-lafaz ni itulah fasal. Fasal tu nama dia. Faham tak? Fasal tu nama merujuk kepada lafaz-lafaz tadi tu. Boleh faham? Lafaz-lafaz yang kat bawah bila fasal tu ha, jadi fasal merujuk kepada lafaz-lafaz tu. Ismun li alfazin maksusatin. Ya, laf isim yang menunjukkan kepada lafah lafah yang tertentu yang menunjukkan kata mana mana yang tertentu yang mustamilah, maksudnya mengandungi furuk masail tanabih kalibah ini kebiasaannya dia mengandungi furuk, mengandungi masail aa, dan mengandungi tanabih ada tanbih pada pada kalib. Boleh faham? Wahwa, wahwa merujuk pada al-fasluh. Al-Faslu minat tarajim al-mashfurah. Uh, Fasal ini merupakan daripada ta, uh, tarajim. Tarajim jama' kepada tarjamah. Uh, tarjamah sini bukan terjemah salin bahasa tu. Bukan masuk tarjamah tu. Uh, maksudnya tajuk. Ataupun judul. Kan? Dia ada, termasuk dia dari sebahagian daripada judul-judul yang masyhur. Uh, wa minha diantara antara di antaranya, yang ini di antara at-tarajim al-mashfurah al-kitab. Tengok asal belakang tu. Apa? Ha? Apa? Tumpah. Di antaranya Alkitab Walbab wal far'u wal mas'alatu wa tanbihu wal khatimatu wa tatimatu wal qaidu ada berapa ada sembilan masuk sekali dengan fasal ada sembilan lah kan ha, sembilan judul ataupun tajuk yang apa ni biasanya digunakan pakailah dalam dalam kitab-kitab yang masyhur faham Ha, kalau nanti kalau dekat universiti tu dia tesis mungkin cakap ada lain pula. Pula. Mungkin pula. pula. mungkin dia tak pakai kitab. Faham tak, pula. dia pakai ada nama lain. Ha, ada faslun, tu mungkin bawah lima bahas. Tu ada matlab pula. jadi dia ada nama-nama dia -nama lah. Faham tak? Dan <coughs> dia akan terangkan satu-satu ni. Jadi dia terangkan fasal. Lepas tu dia nak terangkan pula. Dia sebut apa ni. Uh, di antara tarajim yang masyur kita bak furuk dan seterusnya lepas tu dia nak huraikan satu persatu. dia nak huraikan pula apa maksud ki apa maksud kitab? Ha. jadi fal kita bulukatan abdamu wal jamu kita pada lukah dengan makna abdam abdam dan juga jamak abdam gabung ha, jamak himpun guna gabung dan juga himpun kan hmm. jadi apa munasabah kita abah ambil daripada perkataan ni kata abah ni sebab dia ada mana himpun bila kita menulis kita menghimpun dan menggabungkan kalimat kah kalimat-kalimat nah -kalimat. tak ha. pada <tuh> istilah hmm. Lepas tu hmm. macam ada apa tentera-tentera kecil Nih. kan ah ha. tentera-tentera kecil, uh, kecil ni dipanggil sebagai katibah ada ramai ada perkataan nilah kan pun ada makna gabung ada makna himpun faham pada istilah ismun li jinsin minal al ahkam mustamilatin ala abwabin wa fusulin wa furu'in wa masaila wa tanabiha ghaliban sebagian apa ni kita dia tak depan dia itu sama aja ismun li alfazin makhsusatin dalatin ala ma'anin makhsusatin mustamilatin ala abwabin wa fusulin wa furu'in wa masaila wa tanabihah ghaliban ah ha. apa tengok dia punya tajuk-tajuk yang berada di bawah kitab ni lebih bah? banyak daripada fasal kan fasal dia kata dalam dia ada apa furu' masail tanabih Dekat kitab ni dalam ni ada apa? Ada bab, ada fusul, ada furuk, ada masail, ada tanabih. Ghaliban. Maksudnya bukan mesti. Kan? Kadang boleh jadi ada semua, kadang boleh jadi ada sebahagian. Dalam kitab tu ada, ada sebahagian. Ha. <tuh> Itu nama bagi satu uh, lafaz yang tertentu menunjukkan ke atas makna yang tertentu mengandungi bab fasal furu' masail dan tanabih ghaliban. Ha nah, di sini dia dia, dia, dia tak lain sikit dia kata ismul li jinsi min al ahkam iaitu nama bagi satu jenis satu jenis daripada hukum ahkam. Baik itu kita. Ha. dia lebih skop dia lebih besar. Kemudian Al-Bab. Ha. Al-Bab. Kata furjatun fi satirin yutawassalu biha min kharijin ila dakhilin wa aksihi. Ya. Amin. Ah. Ha. Okay. Tidak, tidak. Tak apa kita berhenti dekat bab tu dulu. Ha. Terus tak nak keluar juga ni. Okey, wal babu lughatan furjatun fi satirin yutawassalu biha min kharijin ila dakhilin <tuh> wa aksi. Wallahu taala alam. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليه بسم الله الرحمن الرحيم وعلى عصر ان في قصر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وعصروا الحق